Hai, Assalamualaikum, salam sejahtera. Alright, jika tutorial sebelum ni saya pernah bercerita, saya pernah berkongsi maklumat mengenai penghasilan sebuah CV video yang baik. Untuk tutorial kali ini, saya nak tekankan apa yang kita perlu cakap di dalam CV video kita. Semua orang akan kata nak cerita semua benda lah dalam CV video. Tak perlu, dek. Ada yang penting sahaja yang kebanyakan penemu duga nak tahu daripada kita. Tak perlu nak cerita daripada mak, ayah, atuk, nenek, moyang. No need. Apa yang perlu kita cakap di dalam CV video kita supaya menghasilkan sebuah CV video yang menarik minat penemu duga untuk ambil kita bekerja. Jom kita tengok teknik-tekniknya. Teknik yang pertama adalah memperkenalkan diri secara ringkas. Kita ada 3 minit di dalam CV video supaya CV video kita tak meleret-leret. Memperkenalkan diri secara ringkas maksudnya kita hanya perlu perkenalkan nama kita, umur kita dan kita berasal daripada mana. Kita tak perlu nak bercerita makanan kegemaran kita, apa nama mak kita siapa, adik-beradik ada berapa. Sebenarnya tu tak perlu. Kita hanya perlukan maklumat diri secara ringkas. Yang lain-lain tu letak tepilah, nanti dah dapat kerja baru cerita dengan kawan-kawan. Alright? Teknik yang kedua ni penting. Menceritakan tentang pencapaian akademik dan pencapaian core curriculum. Alright? CGPA korang berapa? Kena mention. Kalau tak, orang bukan tahu kau dapat 4 flat ke apa ke kan. Katakan korang ada anugerah dekan. Ada setengah orang malulah nak cakap ada anugerah dekan, malulah. Itu pencapaian terbaik kot dalam akademik korang. Korang kena mention. Nak simpan buat apa benda tu? Konon riak? Tidak. Bukan riak, itu adalah pencapaian dalam diri korang. Di samping tu core curriculum. Sebab penemu duga ataupun owner-owner syarikat ni, dia nak tahu bukan korang bijak dalam study je. Kokeh pun dia nak tahu. Kalau setakat staff yang hanya pandai akademik, kokeh tak boleh. Kau kena mention. Jangan tipu. Jangan tipu CGPA. Jangan tipu pencapaian akademik. Jangan tipu pencapaian core curriculum. First impression kalau korang tipu, sampai bila korang takkan dipercayai. Seterusnya, yang penting juga, kekuatan diri. Kekuatan diri yang ada pada dalam diri kita yang akan mempengaruhi bidang pekerjaan yang kita nak minta. Kita nak apply kerja sebagai marketing executive, marketing manager contohnya. Kita kena tahu kekuatan diri kita dan kita relatekan balik dengan apa yang kita pernah belajar dan apa yang pernah kita buat. Contoh, saya adalah pendebat terbaik universiti. Itu adalah kekuatan diri saya, pendebat terbaik di universiti. Kita nak apply kerja sebagai seorang marketing manager, marketing executive sebagai contoh. Nanti akan ada orang tanya, alah saya tak pandai bercakap, communication saya sehala, bukan two-way communication, mendata je. Kebanyakan yang saya kenal kawan-kawan yang budak-budak engineering, terutama budak engineering yang betul fokus, contoh robotik. Okey, artificial intelligence, AI, robotik semua ni. Kekuatan diri kita kat situ bukan hanya berkata-kata. Kekuatan diri untuk budak-budak engineering, budak-budak AI apa semua ni, kekuatannya dekat dia punya assignment, dekat dia punya penghasilan produk. Contoh, pernah mewakili universiti ataupun college dalam pertandingan-pertandingan robotik. Kalau ada contoh, bawa contoh. Kalau ada macam prototype, itu antara key point, itu antara selling point yang sangat mempengaruhi company-company ni untuk tengok, oh dahsyat budak ni, pencapaian korang di dalam latihan industri ataupun praktikal. Semua orang, tak kiralah dalam skop mana pun study, mesti pernah menghadiri latihan industri, praktikal. Ada yang praktikal di pejabat-pejabat kerajaan, ada yang praktikal di pelbagai lapangan. Kat situ korang kena mention. Kena ada satu bentuk kerja. Contoh, semasa menghadiri latihan praktikal di salah sebuah stesen penyiaran, diberi tanggungjawab untuk jadi host. Itu boleh di-highlightkan dalam CV video supaya penemu duga akan tahu calon ni pernah ada pengalaman, tahu tentang selok-belok dunia penyiaran contohnya. Sebarang bentuk tugasan yang pernah diberikan kepada korang secara tidak langsung mempengaruhi penemu duga yang korang tahu apa korang nak buat sekiranya diambil bekerja kelak. Teknik kelima. Teknik yang kelima ni penting. Kenapa saya perlu bekerja di syarikat tersebut? Kenapa saya perlu memohon pekerjaan di syarikat tersebut? Kerana apa?
Kerana satu, biasanya kita akan mention saya akan membantu syarikat untuk menjana keuntungan yang lebih baik. Company itu kena ada saya sebab saya adalah seorang engineer yang terbaik. Seandainya kita ada kelebihan-kelebihan lain, menguasai 4 bahasa selain bahasa Jawa, alright, kita kena mention. Apa yang kita nak sumbangkan kepada syarikat, itu yang kita kena highlightkan. Itu adalah beberapa teknik-teknik yang kita perlu cakap di dalam sebuah CV video yang menarik. Andai kata tuan-tuan, puan-puan, adik-adik, kakak-kakak berminat untuk menghasilkan sebuah CV video profesional ataupun ingin pihak kami membantu untuk menaikkan image, membantu menaikkan persona supaya nampak depan kamera lebih menarik, lebih pandai berkomunikasi, boleh terus hubungi kami, Creative Era Production. Dekat link kat bawah boleh hubungi kami untuk kita sama-sama bantu. Besarlah harapan saya supaya selepas siap CV video, korang dapat kerja seperti mana kerja yang korang idam-idamkan. InsyaAllah. Selamat maju jaya. Assalamualaikum.